perkara yang Fas buat paling romantik lepas kahwin? Lepas kahwin, dia masak untuk saya. Lepas kahwin, dia lebih loving dengan saya. Dia manja-manja dengan saya. Saya pun berbuat benda sama. And then, best sebab saya boleh share everything dengan dia. Salah ke apa ke. Lokasi percutian romantik dalam negara yang you all berdua teringin nak pergi? Dalam negara susah sikit sebenarnya kita nak bercuti. So, I actually prefer overseas lah. But yang recently is kita holiday in Bali. Just two of us. Sebab this time memang kita tak bawa anak-anak.